lagi. Tuh. Wow. Ayo, ayo. Saya mau main, saya mau main. Cepat, cepat. Tak boleh main lagi. Tunggu, cikgu. Jaji boleh. Tengok saya. Mari main, mari main. Seronok main? Seronok? Selamat pagi, cikgu! Selamat pagi, cikgu! Apalah kau ni? Kenapa tak nak beritahu? Selamat pagi, murid-murid. Dah sedia nak bersukan? Ya! Masuk kumpulan masing-masing. Kita panaskan badan dulu. Cepat-cepat. Kita dah nak mula ni. Alah, lambat. Main teruslah, cikgu. Ijat, dah berani cakap, ya? Bagus. Tapi, senaman ni penting. Kena buat sebelum bersukan. Barulah badan tak sakit. Baiklah, mari kita buat sama-sama. Mula-mula, kepala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kanan pula. Pusing sana lah. Apa? Okey, tangan pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, kita pusing belakang pula. Ikut cikgu kira. Betul-betul. Benarlah, cikgu. Hai, cikgu. Ada lagi ke? Sekarang, angkat kaki macam ni. 1, 2, 3. Susahnya. 6, 7. Lagi. Tahan, tahan. Jangan jatuh. Cikgu, ini senaman tak panas pun. Kalau tak panas, tu tandanya tak buat betul-betul. Dua, tiga. Pusing kiri. Sudah. Semua berkumpul balik. Cepat, berkumpul sini. Kumpul. Cikgu, panas, cikgu. Ambil ni. Gelung rotan. Saya suka. Kenapa gelung rotan, cikgu? Ini untuk kamu. Kita dapat bola. Kumpulan dah dapat, kan? Cikgu. Nak bola juga. Bail. Barulah anak jantan. Cepat, Raisan. Ajar saya boleh. Cikgu. Cikgu. Tukarlah, cikgu. Semua dapat. Berlatih dulu dengan alatan cikgu bagi. Lepas tu, baru tukar dengan kumpulan lain. Oh, macam tu. Ha, mulakan. Laju! Lagi, Jai! Lagi!
yang macam tu. Lain kali masa panaskan badan, buat elok-elok. Ha, tak adalah jadi macam ni. Dah kurang sikit kan? Kau okey tak, Ijat? Itu pun sakit. Tengok aku. Mantap. Lah, ini baru kelas sukan. Belum nak masuk sukan Eka. Sukan Eka? Sukan Nika tu apa, cikgu? Pertandingan sukan. Tapi sukan ni lagi seronok. Wow. Ada hadiah tak, cikgu? Ada. Piala besar lagi. Wow. Besar mana, cikgu? Besar ya, sir. Aku nampak dulu. Mail, Ihsan, sudah. Jangan gaduh. Kamu semua nak masuk sukan Eka tak? Nak. Kalau macam tu, kenalah rajin berlatih. Boleh? Betul. Jom sama berlatih. Waktu sukan dah habis ni. Masuk kelas. Kita sambung hari lain. Mana ni? Cari di situ. Tak cukup ni. Cari lagi. Aku tahu. Apa dia? Jom. Cepat. Budak-budak ni. Mana? Cari sini. Apa? Cari getah. Akak ada? Tu, atas meja. Nak buat main lah tu. Pandai akak. Ambil eh. Ambil lah. Tu je. Jomlah. Apa sajalah budak-budak ni. Lepas ni saya. Wah, cantik tali Mimi. Alah, beli kat mana? Terima kasih. Mama saya yang beli. Kita kan mau masuk suka. Main suka-suka. Bukan. Suka. Suka Rika. Apalah Mimi. Saya tahulah. Yelah, ikut kau. Ada lah. Suka juga. Banyaknya getah. Sakitlah. Nak buat apa ni? Nak buat tali lompat. Kena buat. Ini jomlah kalau main baling getah, lagi seronok. Upin, nak getah sikit? RM2. Nah. Terima kasih. Sama. Jadi ni, kita mesti berlatih juga. Betul. Jom kita berlatih. Yo.
Panggil Abang Tiger. Kalau nak macam ni, kenalah rajin bersenam. Tengok ni. Kuatnya dia. Cikgu, kita dah nak mula ni. Anak-anak murid saya. Kamu semua buat betul-betul tau. Kena bekerjasama dan bagi sokongan pada kawan-kawan. Barulah semangat sepasukan. Baik, cikgu. Aman, aman, aman. Aman, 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 aman. Ijan, buat betul-betul tau. Sedia semua? Satu, dua. Cepat! Bangun, Ijat! Bangun! Masa ni lah aku dah jatuh. Cepat! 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 Pemenangnya kelas Aman. Cikgu, dah boleh dapat piala? Baru satu acara. Ada banyak lagi ni. Johnson! Johnson! Oh, yeah, yeah.
Kelas kita seri dengan kelas sebelah. Acara ni lah nak tengok siapa menang. Kalau macam tu, kita kena menang. Jom! Kepada semua ibu bapa yang berada dekat dengan peserta, ya. Bersedia! Satu, dua, jangan sedih. Kalah dan menang tu biasalah dalam permainan. Tapi cikgu tetap bangga sebab kamu semua dah buat yang terbaik. Betul ke cikgu? Marilah cikgu belanja aiskrim. Yeay! Terima kasih cikgu. Betul. Jangan tinggal daku. Empatnya sedih. Kandang. Ayo, apa sudah jadi? Uncle buat apa itu? Nak tengok? Dai, jangan kacau lah. Kepada sesiapa yang berminat untuk mengunjungi Kampung Durian Runtuh, akan mengadakan sambutan Hari Kanak-Kanak di Kampung Durian Runtuh bersama pihak UNICEF. Kampung Durian Runtuh? Ya. Hari Kanak-Kanak? Iya. Kanak-kanak? Itu oranglah tu. Bila ke? Bila? Nak tengok? Tak nak tahu? Jumlah. Nanti ada sambutan Hari Kanak-Kanak kat kampung kita, kan? Entah. Akak ni, semua tak tahu. Sekatilah. Iya, nanti ada. Kenapa? Bila, Pak? Bila? Entah. Hari Kanak-Kanak kali ni istimewa. Sambutan besar-besaran di Balai Raya. Dan kita dipilih untuk membuat persembahan. Marvelous! Marvelous! Dengar sini. Yang lagi istimewa. Nak tahu? Kita akan sambut bersama pihak UNICEF. UNICEF adalah pertubuhan untuk selesaikan masalah dan membela nasib kanak-kanak seluruh dunia. Tak apalah. Yang penting, kita mesti buat persembahan yang hebat. Wah, saya suka. Saya mau pakai baju cantik-cantik. Jadi meme yang cantik. Cantiklah sangat. Terima kasih, Mak Il. Saya memang cantik. Kamu semua nak buat persembahan apa? Bercerita. Macam dulu. Menyanyilah. Boleh nyanyi ramai-ramai. Tarian dong.
Saya suka banget. Asyik. 2-3 tengok kartun. Buat persembahan pantun. Marvelous, marvelous. Betul juga masak lagi bagus. Boleh makan. Kau ni asyik makan je. Suka hatilah beraku. Upin, Ipin, kamu? Kita orang ikut je. Semua pun boleh. Semua? Adalah. Mana boleh tahu? Semua. Ha, cikgu tahu. Oh? Kita buat persembahan Boria. Yes, setuju. La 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 Macam itulah Boria. Boria ialah teater tradisi berasal dari Pulau Pinang. Persembahan ni perlu ramai orang. Jadi, kita semua kena berlakon, menyanyi dan menari bersama-sama. Menari? Tak reti lah. Tak apa. Aku kan ada. Boleh ajar. Cikgu. Ya, Jaji. Dua tiga kuntu bunga, itu nyanyi ada pantun ke? Dua tiga mandi pergi, ada pantun empat kerat lagi. Wah, marvelous, marvelous. Wah, marvelous, marvelous. Cikgu, pilih hari kanak-kanak. Ha, bagus soalan tu. Cikgu pun tak ingat. Nanti jumpa dekat padang . Yeah. Ih, mana diorang ni? Lambatlah, penat tunggu. Baru nak sampai. Sampai pun. Tengok, pukul berapa? Wah, cantiknya. Jam baru ke? Daddy aku beli. Ish, mana yang lain ni? Tak cukup. Entah. Cepat lesen, ajar Boria. Betul. Tak apa ni. Pasanglah. Sekejap . Mari kita mula. Sen, kakak nak ajar kita orang. Ikutlah. Apa lagi? Semua dan pandai menari? Belum. Tak apa. Hari ini cikgu nak bahagikan watak masing-masing. Mesti tak sabar kan? Upin? Tukang karang. Ambil ni. Saya pantun cikgu. 2-3 kucing berlari. Jajit kena menari. Suka kan?
Saya cikgu. Saya mau jadi puteri. Nanti ya. Wah, marah kan? Ipin main ni. Nah. Macam ayam guring. Mimi, Susanti, kamu berdua dapat ni. Wah. Puteri payung. Saya suka, saya suka. Ya, Mimi. Dan yang lain. Menari. Suka tak? Suka tak? Menari. Ih, orang nak belajar apa susah? Kak Garang, buat apa kacau? Aku nak menari je. Opa, tengok kak. Rajin akak kau belajar. Korang tak belajar? Tengah belajarlah ni, Opa. Belajar Boria. Kenapa belajar Boria? Untuk hari kanak-kanak dengan UNICEF. Betul-betul, bangganya. Bila tu? Jemput wakil UNICEF, Miss Vivina Belmont, untuk memberi sepatah dua kata dan merasmikan Hari Kanak-Kanak Kampung Durian Runtuh bersama UNICEF. I'm so happy to be here today. Thank you so much for the invitation. It's wonderful to see so many bright, young, intelligent girls and boys here today. Thank you for welcoming me. Children, you're going to grow up to be the future leaders of our community, and you already promise. As adults, our job is to be good examples and to support you at home and at school so you can grow up and live a full and happy life. As children, you can already be good examples, being kind, thoughtful, and respectful to one another here at school, in the playground, and at home. Let the show begin! Sorry. Mari kita mulakan. Berdirinya saya di sini untuk cakap-cakap berkenaan kanak-kanak. Apa cakap-cakap anda? Dua tiga kanak-kanak. Kita bukan cakap pasal dua tiga kanak-kanak. Kita cakap pasal kanak-kanak satu dunia. Hasan, seperti yang kita tahu. Ni. Apa cakap-cakap anda tentang kanak-kanak yang kena pukul dan kena marah? Saya dan kembar saya ni selalu kena marah. Dari dulu sampai lah ni. Betul-betul-betul? Kesian! Siapa yang marah? Tu kakak kami. Tapi dia marah bukan sebab tak sayang. Dia nak kami jadi orang yang berguna di masa hadapan. Betul-betul-betul? Maknanya dia sayang kami. Macam tu. Saya setuju. Tapi saya tak setuju kalau kanak-kanak kena pukul. Kena marah? Tak apa.
Oh, cakap-cakap anda pula. Jangan risau. Sekarang ada UNICEF, pembela nasib kanak-kanak. Itu je. Betul. UNICEF. UNICEF bersatu untuk masa depan kanak-kanak. Supaya semua hidup gembira, aman dan harmoni. Terima kasih UNICEF. Sampai sini saja cakap-cakap kita pada hari ini. Kesimpulannya, kanak-kanak dan orang dewasa kena saling hormat menghormati dan tolong menolong. Dan kanak-kanak harus disayangi, bukan disakiti. Kanak-kanak adalah pewaris masa depan negara. Betul. 2-3 kuih keria, mari kita beria. Terima kasih.